Bismillahirrahmanirrahim. Selamat pagi semua guys. Setelah dia aku sampai dalam pukul pukul 9. 9 suku ni tu kot. So sekarang dah 10.30. Masih lagi hujan guys. Tunggu reda sikit kot. So hari ni aku gunakan set reel daripada Shimano Kaios 150 kot. Eh 151 HG. Ratio dia 7.2. Rod gunakan rod apa ni, Mojo Base. Mojo Base daripada China guys. Foundation dia adalah 816 tu, tak silap. 816 set medium lah. Semuanya rod ni panjang kuli tu silap 7 kaki lah. Kalau 7 kaki ni untuk long cast, long cast tu sedap lah sikit. Okey, tali 8 pound, 8 pound tali casking tak silap. Okey, so leader 15 pound daripada leader, alamak tak ingatlah pula daripada apa. Okey. So aku nak guna low hari ni menggunakan SP guys. Op, SP soft plastik. Soft plastik warna pink guys. Harap mencakuklah jenaha. Bismillahirrahmanirrahim. Turun tu. Ush, banyak tu. Sebenarnya bagi pukul dah. Ish on. Ish on guys. Strike yang pertama. Jangan lepas. Nah, alhamdulillah. Mencakup. Nak mencakup guys. Strike yang pertama. Jenak pertama mencakup guys. Alhamdulillah. Jenak yang pertama guys. Nampaklah mencakup guys. Jenak yang pertama. Apa-apa-apa. Ish, orang yang ambil ni. Siapa dia ambil eh? Ish on guys. Tak ada sungguh. Bismillah. Ish on guys. Nama tu? Oh tu. Cakup guys orang punya. Cakup. Cakup guys, MG. Ish.
bisa nih. Ayo aja nak guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo. Udah. Thank you.